Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita pada hari ini dalam siri Kedai Kopi Sastrawan Negara yang akan menampilkan Sastrawan Negara Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh. Untuk makluman para hadirin sama ada yang hadir di anjung Jambas dan Pustaka ataupun yang menonton melalui DPP langsung, program Kedai Kopi Sastrawan Negara ini dianjurkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dengan kekerapan sebulan sekali. Dan dalam program-program sebelum ini, pihak Dewan Bahasa dan Pustaka telah menampilkan 3 orang sastrawan negara, iaitu Profesor Dr. Siti Zainul Ismail, Datuk Dr. Zurina Hassan, Datuk Baharudin Zainal ataupun dikenali dengan nama Bazin. Jadi pada hari ini, siri Kedai Kopi Sastrawan bersiaran lagi bersama dengan yang tidak asing lagi dalam dunia kesusastraan tanah air, iaitu Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh. Untuk makluman tuan-tuan, puan-puan, para hadirin sekalian, Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh dilahirkan di Terong dalam daerah Taiping di negeri Perak. Beliau menerima anugerah sastra negara pada tahun 1991. Dalam bidang penulisan, beliau dikenali sebagai seorang penyair yang banyak menghasilkan karya-karya sastra dalam bentuk puisi. Dan selain daripada itu juga, beliau merupakan seorang pengkaji ataupun peneliti sastra tanah air yang meneliti sastra-sastra lama dan pernah mengkaji teks-teks hikayat yang diperkenalkan untuk tatapan ataupun untuk kajian generasi terkini. Baik, dalam siri ini pada hari ini, fokus perbincangan kita ialah tentang perjalanan sastra Muhammad Haji Saleh. Jadi pada hari ini kita akan bersembang-sembang, berbual-bual tentang pengalaman Dr. Muhammad Haji Saleh tentang kembara beliau sebagai seorang penyair ataupun penulis ke pelbagai tempat di serata dunia. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin sekalian, catatan kembara yang dihasilkan oleh Profesor Dr. Muhammad Haji Saleh dirakam dalam buku terbitan Dewan Bahasa Pustaka yang berjudul Kembara Mencari Sempadan Catatan Seorang Penyair. Jadi dalam buku ini, beliau memperkatakan tentang pengalaman beliau ketika kembara ataupun melakukan perjalanan ke pelbagai tempat di serata dunia. Jadi mungkin di peringkat awal ini, saya ingin bertanya kepada yang berbahagia Prof. Prof sudah banyak pengalaman kembara ke serata dunia. Malahan dalam buku ini hanya tercatat perjalanan ataupun kembara di negara-negara serata dunia kecuali Eropah. Jadi saya ingin bertanya pada Prof, apakah kepentingan kembara kepada seorang penulis ataupun penyair itu? Silakan Prof. Terima kasih, Saudara Sharon. Saya bahagia sebelum saudara menanyakan dan merusuhkan saya, dan saya kena cari jawapannya. Tapi nak melawak tentang kembara ini, ada seorang teman kita di Australia yang melihat iklan ini, iaitu kembara mencari makna. Dia kata mungkin kembara nak cari makan saja ni, Eric Evelyn. Saya ni tak berapa kuat makan terus terang, kerana datang dari keluarga yang agak miskin dan di tahun-tahun 1940-an makanannya selalu tak cukup. Dan kalau ada pun
kita tak berani nak menambah atau makan misalnya ikan temenung, kita panggil ikan kembung. Ya, kita ambil 1/4, 1/3, tapi tak pernah setengah atau satu. Jadi saya pasti tak cari makan. Dan makan mungkin mencari saya sekali-sekali. Tapi mengapa saya mengembara, ya? Itu pun juga tak jelas. Keluarga saya selalu berpindah dari satu kampung ke satu kampung, dan saya pun berpindah dari satu sekolah ke satu sekolah. Dan mungkin saya rasa kerana banyak membaca, banyak dibayangkan dunia di luar dunia saya sendiri, maka saya tertarik untuk ke mana-mana. Di Perak tentu sajalah banyak saudaranya, dan setelah beberapa lama saya ke sebuah sekolah yang saya sebut sebagai sekolah yang bertiang besar di Kuala Kangsar. Jadi saya ke sana, dunia saya makin besar. Saya juga ada imbangan Melayu dan Inggerisnya. Saya suka pada sastra Inggeris. Dan tentu saja kalau kita suka sesuatu negara itu, sesuatu sastra itu, kita juga ingin ke sana. Dan sastra Inggeris ini ditulis di banyak buah negara di dunia. Jadi saya juga mengembara dengan bahasa. Akhirnya saya ke Brinsford Lodge. Ini ialah sebuah college yang didirikan sekitar tahun 1555. Bukan seperti sekarang, pelajar ada di Malaysia, kita bawa guru dari luar kalau tak mencukupi. Dulunya pelajar dibawa ke England untuk belajar di sana, gurunya ada di sana. Di Liverpool ada sebuah lagi college untuk guru-guru di peringkat rendah, dan bila ditutup itu dibuka pula di Brinsford untuk beberapa tahun, dan kami menjadi semacam penutup. Waktu pulang 64 sudah tidak ada lagi kumpulan pelajar yang dibawa ke sana. Dan bila saya, tentu saja ya, bila saya ke England, saya nak lihat, nak lawat tempat-tempat Shakespeare. Bila mula dengan Shakespeare, saya nak pergi tempat-tempat Wordsworth yang indah itu, sangat indah, dan Coleridge. Setelah mengenali sedikit bahagian-bahagian utara England, saya nak ke Ireland pula, kerana di Ireland banyak pengarang penting. Dan biasanya saya ke tempat-tempat ini dengan hitchhiking, menumpang tumpang berjalan, tumpang kereta, dan ini yang paling murah kerana kita tak payah bayar apa-apa. Kalau nasib baik, ada dapat belanja juga daripada orang itu. Saya masih sekali ingat lagi di Wales, saya dapat hitch daripada Rolls Royce. Ya, Rolls Royce. Oleh kerana saya letih dan kereta itu begitu selesa, saya pun tertidur. Jadi orang depan tu macam jadi driver saya saja. Ini pengalaman-pengalaman yang menarik, tapi saya banyak tempat. Itu di England ya. Nanti kita cerita yang di Eropah lain-lain. Jadi saya dapat bateri puisi saya dapat minyak poetri saya daripada perjalanan. Banyak saya dapat. Tentunya perjalanan itu yang kerap Prof lalui ketika peringkat awal, ketika Prof masih lagi bujang, belum berkeluarga. Saya masih bujang ya. Masih bujang sekarang ini. Kalau ya, saya bagaimana nak kata ya, bujang yang paling lama di antara pensyarah-pensyarah, antara kawan-kawan saya.
Jadi saya berkeluarga hanya pada usia 36 tahun. Jadi banyak waktu untuk berjalan, untuk tinggal sendirian, untuk berinteraksi dengan diri sendiri. Jadi ada waktu untuk menyemak fikiran sendiri, bahasa sendiri. Jadi cukup lama, dan saya ingat saya sudah matang waktu mau berkeluarga itu. Jadi oleh kerana saya bujang, saya boleh ke mana-mana aja. Ya. Dan saya ada juga membaca buku yang Prof hasilkan. Sebenarnya Prof juga ada membawa bersama ahli keluarga, khususnya isteri Prof, ketika melakukan kembara ke beberapa buah tempat ataupun negara, khususnya di kawasan pulau-pulau Polinesia. Oh, okey. Sebab saya baca di situ seolah macam Prof mengambil pakej pelancongan untuk pergi ke sana bersama dengan isteri. Okey. Tentu ada perbezaan Prof. Kembara yang dilakukan secara solo dengan yang bersama dengan keluarga. Ya, betul. Banyak sekali, bukan ke Polinesia saja, tapi waktu saya mengajar di Amerika Syarikat juga saya bawa isteri, dan juga waktu saya di Leiden saya bawa keluarga saya, dan mana ya, ke Amerika 2 kali malah, ya, ke Eropah 2-3 kali juga. Jadi sewaktu itu saya sudah ada anak, jadi mereka datang bersama, dan tentu saja ada juga kesan perjalanan kepada anak-anak saya. Jadi mereka ada 2-3 bahasa. Anak saya yang tertua itu boleh cakap Belanda, boleh cakap Inggeris, cakap Perancis, cakap Melayu. Jadi untung dalam hal itu, dan untung kerana kita menyeberang budaya dan tak takut pada budaya lainnya. Dulu waktu kami kecil dan sedang membesar, kita takut pada orang putih. Pasal mereka besar sangat badannya dan putihnya lain daripada kita. Tapi pada anak-anak ini yang sudah biasa, tak ada perbezaan sama sekali. Kawan-kawan mereka juga daripada berbagai-bagai bangsa. Jadi saya datang dengan keluarga. Tapi perjalanan ke Oceania, ke Polinesia, saya pernah ke Hawaii saja, dan saya ingat ini antara pulau yang terindah di dunia. Maka saya nak lihat bahagian-bahagian lain dari Polinesia yang juga disebut sebagai indah. Yang terkenal tentu saja Tahiti. Fiji sekali-sekali disebut. Samoa sekali-sekali disebut. Jadi saya naik cruise 23 hari berkeliling pulau-pulau ini. Dan ini pengalaman yang paling indah, kerana saya juga nak cari akar saya. Kerana kita orang Polinesia ini banyak berkongsi hal-hal pandangan hidup, dan juga seperti Surah Syahrul sebut tadi, beberapa perkataan dan konsep yang kita kongsi bersama. Jadi waktu saya sampai ke Fiji, saya melihat orang Melayu 30-40 tahun yang lalu sangat tidak dirusuhkan oleh bekejar sana sini, oleh tekanan, oleh stres. Mereka senyum saja di pantai. Waktu perlu mereka masuk ke sampan dan berada di laut mungkin sejam, balik membawa ikan, udang dan lain yang perlu untuk keluarga pada malam itu. Besok pergi lagi. Jadi sama sekali tak ada stres, ya. Tak perlu bayar hutang kereta, tak perlu bayar hutang telefon dan lain-lain. Jadi sangat indah pengalaman itu. Cara makan sukun pun, cara makan mangga pun, cara makan nasi, hanya mereka kurang makan nasi. Mereka lebih banyak makan sukun. Dalam bahasa Inggerisnya, the bread of the Pacific, roti untuk orang Pasifik. Dan mereka lebih makan keladi, kerana itu yang mudah tumbuh. Ya, kita oleh kerana kita ada beras, maka tidak banyak makan keladi itu.
Jadi saya dengan keluarga, dengan isteri, dan satu pengalaman yang luar biasa. Setakat ni Prof ya, berapa banyak negara yang telah Prof sampai untuk tujuan kembara? Pastinya Prof ke sana dengan pelbagai tujuan, terutamanya atas tujuan kerja. Okay. Kerana Prof pernah juga melakukan kerja-kerja akademik sebagai tenaga pengajar di luar negara ya. Betul, ya. Betul. Berapa banyak Prof? Saya malu nak sebut macam menunjuk-nunjuk sangat, tapi banyak. Saya sudah lawati 70 buah negara di semua benua melainkan Antartika dan Arktik, itu pun saya pernah terbang di atasnya. Tapi bukan jumlah yang penting, kedalaman pengalaman itu. Saya suka orang Amerika asli, ya, mereka terbuka, dan ada kawan baik saya yang dari suku Amerika asli. Saya suka orang Ireland, agak lucu, agak terbuka, dan tidak sangat hidup pada bagaimana ya, susunan masyarakat yang bertingkat-tingkat. Mereka tak terlalu kaya, maka lebih terbuka. Saya suka orang Fiji, ya, mereka juga makan budu macam orang Kelantan kita. Saya suka orang Tahiti yang cantik dan halus tariannya. Tapi saya juga suka orang Aztec di Mexico dan di Peru yang membina tamadun dari batu, dan binaan batu itu tak ada bandingnya di seluruh dunia. Yang kukuh, yang rapi, yang kejap, kalaupun ada gempa, yang lain akan runtuh, tapi bangunan orang-orang Peru ini tidak runtuh. Jadi seronok bertemu dengan ini. Dan bila saya berjumpa orang-orang begini, kadang-kadang tercetus tema yang boleh saya gunakan dalam sajak saya. Misalnya sekali saya naik kereta api di Morocco, dan kereta api itu agak laju, tapi saya masih dapat melihat budak-budak lelaki sedang main bola dan sedang berkelahi tentang apakah bola itu masuk gol atau tidak. Ini sangat universal, bukan ya? Sangat universal. Dan saya rasa dalam hal begini kita semua sama saja. Dan bila saya lihat Mbak Gudeg di Jogja, begitu juga perasaan saya. Atau orang-orang dalam kereta api. Dan lucunya saya banyak menulis dalam kereta api. Dulu waktu tidak ada larangan ini, saya selalu naik MRT. Dan tiap-tiap kali saya naik, mesti ada wanita atau lelaki yang berlalu di depan saya, dan mereka juga menjadi tema kepada puisi saya. Jadi banyak negeri, banyak pengalaman, dan syukurlah ini membuat saya tak takut pada orang lain sangat, tak takut pada idea orang lain. Saya suka mempertahankan budaya saya, tapi saya tak perlu berkelahi dengan orang lain dan merasa orang lain itu tak sebaik saya. Itu gunanya perjalanan ini. Dan dalam kembara Prof ya, ada kalanya Prof pergi ke satu-satu tempat untuk mencari akar umbi budaya kita. Ya, contohnya Prof ada melakukan kembara ke Pulau Dai ataupun Pulau di Lingga ya, okay, semata-mata untuk mencari di manakah tempat asal usulnya Hang Tuah dan keluarganya. Jadi adakah Prof dapat menemukan bukti-bukti di sepanjang pencarian itu, ataupun apa yang Prof lalui itu sebenarnya adalah satu bentuk apa kata andaian, pandangan, tetapi akhirnya setelah ditelusuri
betul. Akhirnya bukti-bukti itu tidak dapat ditemukan. Betul, betul. Bagaimana, Prof? Betul, ya. Menarik itu. Saya menterjemah Hikayat Hang Tuah 500-600 halaman, dan selalu saya mengatakan dalam bahasa Inggeris, sebelum saya menyelesaikan Hikayat Hang Tuah, I was tall, dark and handsome. Tapi 15 tahun saya mengambil waktu untuk menterjemahnya. Jadi I was no longer tall, I was shorter, I became paler but still handsome. Jadi lama begitu. Dan dalam sebulan dua ini saya akan selesai mentranskripsikan Hikayat Hang Tuah yang paling awal, yang ada di Leiden, yang ditulis pada tahun 1857. Itu akan selesai. Tapi saya juga sudah terjemahkan Sulalatus Salatin ke dalam bahasa Inggeris moden, dan bukan bahasa Inggeris yang lalu. Okey, jadi banyak klaim saya terhadap Hang Tuah. Jadi saya kenal teksnya dengan nada dekat. Penterjemah ni adalah manusia yang sangat aneh. Dan selain daripada pengarang utama, tak ada orang yang mengenali sebuah karya lebih dari pengarangnya itu. Kerana setiap perkataan harus dicari padanannya, setiap perasaan patut diterjemahkan, setiap langkah juga harus ditapaki bersama. Jadi oleh kerana saya mengkaji itu, maka saya berjalanlah ke Bentan. Banyak klaim terhadap Hang Tuah ini. Ada klaim, salah satu klaim ialah bahawa Hang Tuah ini, tentu saja orang Cina, kan? Ini baru saja ni 15 tahun. Sebelum itu tidak ada klaim bahawa Hang Tuah ialah orang Cina, kerana ada nama Han atau Hang, jadi dianggap itu Cina. Orang Jawa ada klaim bahawa keturunan Hamengkubuwono ini ada darah Hang Tuah, yang kononnya ialah seorang putera raja di Sriwijaya, di Palembang. Dan bila Palembang kalah, Hang Tuah ini pergi ke Majapahit dan berkahwin dengan puteri di sana, dan keturunannya lah yang menjadi dinasti Hamengkubuwono. Tapi yang paling masuk akal, logikal pada saya ialah bahawa sebenarnya ikut cerita itu, dia asal dari Sungai Duyung. Bukan Sungai Duyung di Melaka, tapi Sungai Duyung di Singkep. Singkep, sebuah pulau kecil di selatan Bentan. Di ujung pulau itu ialah kampung yang bernama Sungai Duyung. Sangat kecil dan tempatnya pun tidak dapat dijadikan tempat untuk bercucuk tanam. Tak ada ruang yang luas. Orang sana menangkap ketam atau udang untuk dijual. Saya kira masa Hang Tuah pun tempat ini sangat tidak membawa rezeki. Jadi ayah Hang Tuah dan ibunya pindah ke Bentan, di mana ada sultan yang adil kononnya, dan di mana rezeki lebih murah. Jadi kalau kita pergi sekarang ni, kita dapat bayangkan ni. Dan Hang Tuah ini ialah seorang yang berasal dari suku Melayu Maritime, Melayu Laut. Dan suku ini adalah yang disebut sebagai Sekanak, suku Sekanak. Ya. Mereka bercakap bahasa Melayu dengan telo Sekanak. Pada waktu itu pun sudah jadi Islam. Dan orang asli ini penting, kerana kalau ada peperangan, kalau ada masalah,
mereka lah menjadi barisan depan, ya, yang dapat melaporkan kemungkinan ada serangan dari orang luar dan juga menunjuk jalan ke arah ke tempat-tempat yang ingin dikunjungi dan juga akhirnya menjadi pendayung dan jadi orang besar kepada kerajaan Melayu. Jadi sangat masuk akal Hang Tuah itu ialah seorang Laksmana dan bukan dari suku-suku lain. Jadi saya pergi situ, banyak sikit ceritanya. Saya pergi situ, saya juga pergi ke Bentan. Ada klaim bahawa ada kuburan Hang Tuah di sana. Tapi kuburan itu nampaknya pun agak muda dan saya kurang percaya bahawa itu ialah kuburan Hang Tuah. Dan ada juga klaim di Palembang, di sebuah masjid di Palembang, bahawa Hang Tuah dikuburkan di sana. Jadi saya pun tanyalah macam mana Hang Tuah boleh datang ke sini. Orang tu susah nak berjawab, ya, nak berjawab. Akhirnya dia pun kata, ini bukan kubur Hang Tuah, ini kubur seorang Arab, kata dia. Kalau dia sebut Hang Tuah mungkin dapat sumbangan lebih banyak. Kalau seorang Arab mungkin tidak begitu banyak. Jadi itulah, tak tahu di mana dia dikuburkan, dan mengikut ceritanya dihilang gitu saja, menjadi ketua kepada orang di belantara, dan sampai sekarang orang asli percaya bahawa mereka keturunan Hang Tuah. Ya, bro. Dalam ke Hang Tuah sekalipun ni, kalau kita menelitinya, kita dapati Hang Tuah selaku pembesar Melaka yang bergelar Laksmana telah banyak kali melakukan kembara ke serata dunia. Antara tempat yang dicatatkan tu termasuklah beliau diutuskan ke Siam, ke India, ke Jepun, menunaikan haji di Mekah, malahan sampai ke Turki, ya. Kalau berdasarkan masanya, boleh dikatakan ketika beliau menjadi utusan ke Turki, ketika itu mungkin pada zaman pemerintahan Sultan Mansur Shah Melaka. Dan pada ketika itu di Turki, yang asalnya merupakan negara yang kata asalnya Kristian, seperti mana kita tahu pada tahun 1453, mana Konstantinopel telah berjaya dibebaskan oleh kerajaan Uthmaniyah. Jadi kita tahu berdasarkan sejarahnya terdapat gereja yang disebut sebagai Hagia Sophia, dan sekarang telah ditukarkan kembali peranannya sebagai sebuah masjid. Cuma dalam Hang Tuah tidaklah dinyatakan Hang Tuah itu pergi ke Turki sembahyang di masjid tersebut. Kalau ada dinyatakan masjid terbesar, tidak syak lagi itulah dia masjid yang mungkin sedang kata menjadi tular pada masa ini, ya. Jadi pentingnya kembara itu untuk pelbagai tujuan. Malahan, ya, kalau kita melihat dari segi catatan-catatan sejarah, ramai pengembara yang terdahulu mencatatkan perjalanan mereka, dan catatan perjalanan mereka itu dapat dikongsikan untuk generasi yang berikutnya. Contohnya catatan oleh Ising dari China sekitar abad yang ke-7 Masihi, ya. Dia datang ke Palembang, datang ke Empayar Sriwijaya. Dia berkaitan dengan orang kata pengembangan agama Hindu-Buddha. Kemudian Marco Polo, seorang penjelajah ataupun pengembara Eropah sekitar 1276 hingga 1291, iaitu pada abad yang ke-13. Dan satu lagi, seorang lagi pengembara yang kita tidak boleh lupa, yang penting dalam konteks Islam, iaitu Ibn Battuta, yang menulis catatan perjalanan yang dijodol sebagai Ar-Rihlah sekitar 1354. Jadi ternyata catatan-catatan kembara yang dihasilkan pada zaman yang terdahulu sebenarnya banyak memberikan manfaat kepada generasi berikutnya. Malahan kalau kita melihat dalam konteks hasil kesusasteraan Melayu, selain daripada Tulisan Latin, kalau kita nak melihat tentang sejarah perkembangan ataupun peristiwa yang berlaku pada zaman Kesultanan Melayu Perak sekitar abad yang ke-18,
Raja Chulan Ibni Raja Hamid telah menulis hikayat Misa Melayu yang ketika ditulis pada masa itu dalam pemerintahan 4 orang Sultan Perak dan tumpuan utamanya kepada Sultan Iskandar Zulkarnain. Jadi begitulah pentingnya catatan dalam Kembara, walaupun catatan itu dilakukan dengan pelbagai tujuan. Jadi kita beralih kepada Prof. Prof sebenarnya ada menyediakan paparan slide. Mungkin Prof nak menceritakan sedikit tentang apa yang terpapar di sini. Mungkin menarik sebab saya dapati memang banyak gambar ataupun catatan yang menarik yang perlu diperjelaskan oleh Prof. Okey. Ya, tentang ini tadi saya kira kita bangsa pelayar yang sangat terkenal dan juga punya keahlian, kemahiran belayar ini. Susah nak bandingkan orang lain. Oleh itu kita pergi ke Madagaskar. Saya pernah pergi ke kampung orang Makyan. Jadi yang pergi ke Madagaskar itu ialah suku Makyan. Namanya Makyan, mereka pergi ke sana. Ini bukan dekat ini. Separuh dunia. Dan mereka hanya ada kapal kecil. Tapi oleh kerana sudah biasa dengan laut, sudah biasa dengan perahu kecil, sudah biasa dengan kosmologi, maka mereka ke sana. Dan kita tak catat dengan tulisan. Kita bangsa oral, bangsa lisan. Sampailah pada zaman Raja Chulan, Cicero sebut itu, waktu itu kita sudah jadi bangsa penulis. Dan macam mana nak kata ya, tak perlu ditulis saja, tapi ada tinggalan-tinggalan ucapan yang juga menjadi catatan yang tidak rasmi. Tapi saya sebagai pengarang muda yang pergi ke sekolah dan ke universiti selalu menggunakan catatan ini. Dan sekarang saya sedang menyusun buku saya. Saya jumpa tak kurang daripada 100 buku catatan. Dan di dalamnya ada sajak, ada kutipan dari orang lain, gambaran budaya, gambaran manusia, macam-macam, ataupun judul buku yang saya ingin. Jadi sangat bercelaru. Saya sendiri sebahagian besarnya saya tak boleh baca lagi. Ini ada cerita seorang penyair namanya Browning, seorang pengarang Inggeris. Dia didatangi oleh seorang budak muda. Katanya, "Encik, apa maksud encik dalam ayat ini?" Browning pandang ke kiri dan ke kanan. Dia kata, "Masa saya menulis, hanya Tuhan dan saya mengerti apa maksudnya. Sekarangnya Tuhan saja yang tahu apa. Dan tulisan saya begitu juga. Mungkin saya boleh faham 13% atau 13 sampai 14% saja. Yang lain tak boleh faham. Tapi perlu catatan tu. Di waktu kita boleh fahamnya, ini adalah khazanah yang besar. Dan kalau saya tak boleh faham, saya akan cipta baliklah bahagian yang tak dapat dibaca itu. Dan saya tak tahu orang lain banyak menggunakan buku catatan atau tidak. Saya selalu ada kertas. Kalau tak ada, saya tulis di tangan. Tapi saya tak tulis di lengan. Sayang kan? Lengan pun cantik juga kalau kita tulis mungkin tercoret. Tak sedap. Tapi mana-mana, surat khabar, envelope, tiket, apa-apa saja. Kerana cara berfikir kita ialah turunkan dulu, nanti tengok balik supaya dapat diungkap balik apa yang kita tulis. Ya Prof, sekarang ni teknologi telefon kata semakin berkembang, ya, terutamanya teknologi maklumat. Okay. Apakah dengan adanya teknologi seperti ini, pengarang ataupun penulis tak perlu lagi mencatat dengan keadaan komisioner dengan menggunakan pen,
ataupun buku nota, cukup dengan mencatatkannya dalam telefon pintar. Sebab sekarang ini penulis tu harus seiring dengan apa orang kata teknologi yang ada pada masa kini. Apakah Prof juga menulis catatan dengan menggunakan teknologi yang terkini? Okay. Saya masuk ke notes itu kalau saya tak ada kertas lain. Kerana saya adalah antara orang yang menaip atau penaip yang sangat buruk sekali. Ya, selalu tak betul bila N jadi M, K jadi L, dan samalah seperti tulisan tangan saya. Dan ada jarak di antara kita dengan huruf-huruf di telefon itu, di komputer. Kalau kita tulis dengan tangan, saya selalu melawak itu, sajak saya kita mengalir sampai ke dakwat kita dan terus turun ke bawah. Kalau melalui huruf-huruf di keyboard itu ada lompatan yang tak harus ada kepada seorang penyair. Jadi sebab itu saya lebih suka bawa kertas. Di mana-mana, di rumah saya tu di banyak tempat ada kertas. Kalau saya nak tulis akan ada. Ya, Prof. Dan sebenarnya saya juga ada pengalaman peribadi dengan Prof. Mungkin sekitar 19 tahun yang lalu saya pernah menguruskan satu program iaitu Kembara Puisi Ajaran dan Bahasa, dan kita membawa sastrawan ataupun penulis tempatan terkenal, dan seseorang yang kita bawa ialah Prof. Muhammad Haji Saleh. Kita buat program di sekolah, sebelah siang kita adakan diskusi karya sastra, dan pada sebelah malam kita adakan majlis baca puisi. Dan sepanjang saya bersama-sama dengan Prof, kita kembali, kita naik kenderaan darat, kita naik van, kita naik kereta yang kecil. Tetapi saya dapati memang Prof seorang pencatat yang baik. Di mana-mana saja Prof akan mencatat. Dalam kenderaan Prof mencatat. Malahan duduk di tepi pantai juga Prof mencatat. Dan mungkin barangkali di atas bot juga Prof ada mencatat. Walaupun catatan itu mungkin tidak akan menjadi puisi secara langsung, tapi Prof mencatat dengan tujuan untuk menjadikan maklumat-maklumat itu sebagai sumber untuk penulisan puisi Prof. Sebab bukan semua penulis atau penyair itu seorang pencatat. Ada saja penulis yang mendakwa, dia boleh menulis dengan sekali lalu saja, buka saja komputer, terus type, terus jadi sajak. Tapi barangkali dengan kepelbagaian cara penulisan, kepengarangan penulis mungkin berbeza. Ada yang memeramkan karyanya terlebih dahulu. Mungkin selepas beberapa tempoh yang lama, barangkali mungkin tempoh lama itu pun subjektif, Prof. Mungkin setahun, barangkali mungkin berpuluh-puluh tahun. Ya, baik Prof. Kita kembali kepada cerita Kembara tadi. Tulisan saya cukup buruk. Tapi kalau jalan di Malaysia buruk, hampir tak boleh baca sama sekali. C jadi O, K jadi apa-apalah. Jadi saya tahu jalan Malaysia yang mana bagus dan jalan Malaysia yang mana tak bagus. Tapi baik kita tengok juga ni, Prof. gambar itu pasal sudah disiapkan. Boleh? Baik. Okey, kita gunakan waktu sikit pasal dah siapkan. Ini kita dah sebut tu tentang England. Saya di sana tahun 64, 64. Masih muda pada waktu itu. Saya menulis London in the Fog. Saya dulu kuat bahasa Inggeris saya, kuat lebih daripada sekarang ini. Jadi saya menulis dengan pengaruh T.S. Eliot, sebuah negara atau kota yang gelap dan tak banyak harapan. Seterusnya, ini juga di England. Waktu saya di Brinsford Lodge. Jadi saya catat juga apa yang berlaku pada musim bunga. Dan ini musim bunga yang pertama saya. Jadi kita lihat mukjizat alam, daripada yang sejuk dan beku jadi pucuk dan bunga. Dan saya mengikuti ini. Seterusnya apa lama. Okey, terusnya lepas itu saya banyak juga
mencari perpustakaan yang menyimpan manuskrip Melayu. Dan di England banyak sekali tempat-tempat yang menyimpan manuskrip Melayu. SOAS pun ada, Oxford pun ada, Cambridge pun ada, Edinburgh pun ada, Royal Asiatic Society pun ada, dan beberapa yang lain, dan British Library, jangan lupa. Dan mereka bukan simpan 13, mereka simpan 1,300, dan kita ada lebih 25,000 manuskrip kita di luar negara. Jadi begitu banyak. Dan saya pun sedih juga sekarang ini orang tak minat pada manuskrip. Tapi kalau kita tengok manuskrip, kita tahu ini pencapaian seni tulisan dan juga pikiran yang sangat tinggi. Dan kalau kita berpindah saja ke yang moden tanpa melihat kembali yang masa sudah, kita meninggalkan kekayaan dan warisan. Jadi saya selalu pergi ke tempat-tempat ini mencari manuskrip baru. Ya, silakan. Ini Amerika Syarikat. Ya, saya tiga kali di Amerika Syarikat. Sekali sebagai pelajar, sekali lagi sebagai pensyarah, 2 kali sebagai pensyarah, 3 kali sebagai pensyarah, dan sekali lagi sebagai fellow di Harvard selama 1 tahun. Jadi di banyak tempat, ada di barat, ada di tengah-tengah, dan juga di timur. Dan saya tak boleh tinggal di satu tempat. Kalau saya hidup Boston, saya naik ke North Hampshire ataupun turun ke bawah ke New York dan ke selatan. Dan waktu saya di Harvard juga, saya terbang ke Peru untuk ke Machu Picchu yang dianggap sebagai salah satu tamadun tertinggi di dunia dan bukan orang putih. Kita diajarkan kalau tamadun tinggi itu mesti orang putih punya, bukan? Mesti barat, mesti Eropah. Tapi mereka mendahului barat dan sangat luar biasa. Namanya Machu Picchu, sebuah penempatan di lereng gunung yang sangat tinggi dan sangat indah. Mereka ini pemadat gunung dan pemadat pemandangan di gunung. Jadi bayangkan bangun pagi-pagi dengan kabusnya, dengan gunung berbagai-bagai di depannya, hijau dan biru dan lain-lain lagi. Jadi kalau mereka bina penempatan yang lain juga dipilih-pilih yang begini. Jadi kalau saudara hendak jalan kepada suatu tempat yang luar biasa, coba Peru ini. Meksiko pun boleh juga, ya, Meksiko dan Peru. Tapi itulah Prof, kalau kita sebut Amerika Latin ni kan, kadang-kadang yang tergambar dalam fikiran kita ni adalah soal keganasan, soal ketidakselamatan diri kalau kita jadi pelancong di sana. Mungkin persepsi ini boleh diubah kalau kita memilih negara Amerika Latin tertentu yang mempunyai nilai-nilai sejarah yang boleh kita contoh. Tapi ini juga dikembangkan, disebarkan oleh media barat, ya. Dan biasanya yang ganas ni bukan orang kulit putih kan, mesti dia hitam macam kita, ya, baru ganas, ya. Walaupun banyak yang ganas sebenarnya, saya tahu, ya. Jadi ini maklumat yang tak berimbang dan tak selalu benar. Saya kena rompak dalam 50 tahun berjalan ni, kena rompak sekali, dan rompak di Itali, bukan rompak di Meksiko atau di Bangkok. Saya kena rompak sekali lagi di Singapura. Jadi bukan di England, bukan di negeri-negeri kita macam ini. Jadi maklumat yang tak benar dan tak berimbang sebenarnya, ya. Jadi itu cerita ni, itu saya dengan profesor saya, gambar belah kanan tu
itu Hopwood Room. Ini juga tradisi yang baik, Saudara Pengerusi. Seorang yang terkenal yang pernah dapat wang agak banyak, dia menyumbang sebuah perpustakaan yang menyiapkan tulisan kreatif yang terbaru. Jadi kalau saya mau jadi pengarang, saya pergi ke situlah nak baca yang terbaru. Inilah Hopwood Room di University of Michigan, dan saya rasa tak ada tempat lain begitu. Seronok di sana. Kita tak punya wang kan, dan biasanya kita ke perpustakaan, bukunya mungkin 120 tahun yang lalu usianya, ya, ataupun 4 tahun yang lalu, tapi tak ada seperti ini. Sangat kemas kini, sangat mutakhir. Dan saya rasa saya dapat sesuatu dari situ. Seteruskan. Kembara Eropah, ya. Kembara Eropah, ya, banyak cerita. Itu saya dengan Pak Yasin. Gambar tu saya dengan Pak Yasin dengan Kuitan. Kenal ya? Habib Yasin, pengarang terkenal dari Indonesia. Dan sebelah ini buku saya diterjemahkan ke dalam bahasa Jerman. Malaysia Wanderungen, The Travels of the Malay, kot ya, ya, dan dilancarkan buku itu di sana, dan di sebelah sana itu tentu saja, ya. Lalu setelah itu ada gambar dengan Rendra masa dia muda lagi, dan saya pun muda. Lepas tu gambar dengan Situr Murang yang sebenarnya baik orangnya, tapi caranya cara Batak, ya, jangkir, agresif. Bila dia berbincangkan saya, dia bangun di depan saya dan diletakkan tangannya di dada saya untuk menegaskan hujah-hujahnya. Itu cara orang Batak. Nampaknya itu. Tapi dia orang baik, ya, orang baik, ya. Okey, seterusnya ini sajak sejarah Melayu, karya-karya sejarah Melayu dan puitika sastra Melayu. Katanya akan diterbitkan bersihkan mutakhir tak lama lagi. Seterusnya, ini juga saya ke Eropah, pergi ke sebuah pulau untuk berseminar. Apa nama pulau tu dah lupa dah. Jadi ada seorang Portugis di situ. Jadi di antara semua bangsa-bangsa ni, dialah yang mabuk. Yang kita tahu Portugis ni garang, ya, garang di laut, dan orang Melayu pun garang juga. Tapi orang Portugis ni yang mabuk laut, hampir muntah-muntah. Lupa. Thomas nama dia. Tapi Thomas ni orang luar biasa, boleh memahami dan menggunakan 5 atau 6 bahasa. Lepas tu waktu saya diangkat sebagai profesor di Leiden, topi dia orang tak elok kan, ya, banding kita punya, macam lempeng ya. Tapi apa nak buat, dah orang angkat kan, kita terima jugalah. Jadi saya pergi ke Balkans, Yunani, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Serbia, Montenegro, Kosovo dan Macedonia. Hanya lalu, tak sempat cari Iskandar Zulkarnain, walaupun saya menulis tentang dia. Jadi itu di Eropah. Lepas tu ada mana, ya? Lepas tu saya, kalau ke Hamlet, saya gabung dengan sastra. Kan Hamlet itu watak yang dicipta oleh Shakespeare, dan ada nama tempatnya di Denmark. Jadi saya mencari tempatnya, Helsingborg namanya, dan menulis sajak tentang itu 73. Seterusnya Inggris, Aegean. Jadi ke Yunani dan cuba mengalami hidup di Laut Aegean itu.
dan saya gabungkan dengan pemahaman saya tentang Ulysses. Jadi tulis sajak itu sana. Seterusnya kerusi pengajian Melayu di Leiden, sudah disebut tadi. Kembara Asia, Singapura sebagai mahasiswa. Saya mahasiswa di Singapura 65 sampai 68. Ijazah pertama di sana, dan di Asia banyak juga saya pergi ni ya. Banyak juga Nepal, India, Turki, Brunei. Ada yang tak masuk ya, Indonesia tak masuk ya. Tapi Indonesia sebenarnya paling kerap yang Prof pergi ya. Betul. Dalam buku ni sebenarnya 1/3 catatan kembara Prof ni berkisar di negara Indonesia. Betul, dekat bukan? Dekat secara keluarga, dekat secara falsafah, dekat dalam bidang sastra. Dan saya bernasib baik kerana selalu diajak ke sana. Dan saya pun datang, kadang-kadang dibiayai oleh mereka. Tapi kalau dibiayai, perjalanan saya itu lebih cepatlah. Kalau tak dibiayai, lambat sedikit. Dan saya boleh katakan bahawa saya sudah sampai ke Tidore, Ambon. Dan saya suka Ambon. Ambon ini relax saja. Saya datang dia bekerja-kerja keluar kapal terbang. Saya tengok tak ada siapa yang bekerja. Dan bila turun pun motosikalnya teratur, menghormati orang lain, tidak seperti kita di sini. Ya. Dan tidak ada bekerja macam ada kontes untuk tengok siapa menang dalam perniagaan atau dalam hal-hal lain. Yang saya tak suka di sana ialah dia main muzik terlalu kuat. Kita lalu kampung misalnya, kita akan dengar muzik yang sangat kuat di setiap buah kampung. Itu mungkin mencipta banyak penyanyi-penyanyi di Ambon itu. Tapi orangnya sangat baik. Dan kalau ada peluang menyanyi, mereka akan menyanyi dan tak bekerja. Itulah. Ini ada kaitan dengan apa kata sebahagian besar masyarakat Ambon itu beragama Kristian. Mereka banyak menyanyi di gereja-gereja. Kata mereka kerana mereka ada choir, ya, di gereja-gereja mereka, dan choir ini diajar mengikut muzik yang rasmi. Jadi inilah kononnya yang menyebabkan banyak nyanyi timbul di sana. Banyak. Jadi saya selalu di Sumatera dan selalu di Jawa, dan adalah beberapa pulau lain. Dan saya masih mencari jalan untuk ke Papua atau ke pulau-pulau lain yang tak pernah saya tiba lagi. Cukup luas pengalaman kembara Prof ya, dari Asia menuju ke pelbagai tempat di serata dunia. Dan catatan-catatan ini boleh kita baca dalam buku yang dihasilkan oleh Prof. Dan insyaAllah menurut rancangannya nanti akan terbit jilid yang kedua, Kembara Mencari Sepadan. Mungkin agaknya menggunakan tajuk sama ataupun mungkin tajuk yang lain. Dan jilid yang kedua ini dia akan merakamkan catatan perjalanan Prof di tempat-tempat lain di sekitar Eropah dan buku ini Dan Amerika, ya. dan juga Amerika. Dalam buku ini ada juga tempat di Amerika, iaitu di Hawaii. Tapi Hawaii ini bukan dalam apa kata benua Amerika, dia berada di kawasan Polinesia. Betul, Ya? betul. Jadi memang berbeza lah pengalaman-pengalaman yang dicatatkan di sini. Macam kita yang memang kata suka untuk mendapatkan peluang untuk pergi ke tempat-tempat yang di luar jangkauan kita. Jadi sekurang-kurangnya dengan membaca catatan-catatan kembara yang dihasilkan oleh Prof ini dapatlah kita mendapatkan pengetahuan dan maklumat. Kalau kita membaca buku-buku catatan kembara tentang pelancongan, mungkin kita dapat maklumat tentang tempat-tempat menarik saja, sedangkan Prof tidak mencatatkan soal tentang tempat menarik semata-mata. Prof mencatatkan hal-hal berkaitan dengan
dunia sastra yang berada di sana, ya, hal-hal berkaitan dengan sejarah dan budayanya, ya, Prof. Jadi pada pandangan Prof, dan sepanjang kembara ke berbagai tempat ini, apa persepsi dan pandangan mereka ini tentang sastra, kepentingan dalam kehidupan mereka ini? Adakah mereka beranggapan sastra itu tak ada apa-apa yang penting dalam kehidupan mereka? Apa pandangan Prof? Kalau Eropah tentu sajalah mereka merasa bahawa pengarang-pengarang mereka di antara yang terbesar di dunia. Inggris tentu saja selalu mengatakan mereka begitu. Tapi bukan semua pengarang Inggris besar. Shakespeare cukup besar. Ya, tak ada masalah. Keats juga cukup besar. Yang lain itu dibesar-besarkan oleh Inggris sendiri, oleh kajian. Kata orang Shakespeare itu besar kerana begitu banyak kajian yang ditulis tentang mereka. PhD-nya, MA-nya, ratusan ribu orang mendapat PhD berdasarkan Shakespeare. Jadi dibesarkan. Sebab itu kita perlu menulis banyak tentang karya-karya dan pengarang-pengarang kita. Tanpa tulisan ini, mereka tidak akan dikenali secukupnya, sedalam-dalamnya. Kerana misalnya Tun Sri Lanang, tak ada karya buku tentang Tun Sri Lanang, melainkan oleh ayah pada Hatta Shahrum ini. Satu, buku kecil. Dan ini genius kita, ya. Jadi kena menulis tentang. Kita kena menulis tentang cara berfikir pengarang Hang Tuah juga, ya. Ini karya genius juga. Dan saya selalu kata pada Saudara Shahrum, ada 4 puncak genius sastra Melayu. Pertamanya peribahasanya luar biasa, banding mana pun ini luar biasa. Satu lagi pantun, tak ada masalah, ya, sangat besar, ya, sangat besar. Ketiga ialah Sulalatus Salatin dan keempat ialah Hikayat Hang Tuah. Tapi kajian-kajian PhD tentang karya-karya ini tak begitu banyak, malah boleh sebut sangat sedikit. Jadi banyak ruang lagi yang boleh. Jadi mereka merasa besar karya-karya mereka. Dan orang-orang seperti orang Riau pun merasa mereka datang dari sebuah sastra yang besar. Ya, mereka sangat sayang pada Raja Ali Haji dan membina universiti dengan nama itu dan sering memperkembangkan karya-karya beliau. Ya, Jawa juga agak boleh kata agak bangga dengan budaya mereka, tapi mereka tahu bahawa bahasa Jawa seperti banyak bahasa lain sedang menguncup, ya, kerana bahasa Indonesia mengambil alih tempatnya dan karya-karya besar Jawa pun tidak dikenali sangat sekarang ini. Jerman sangat bangga dengan sastranya. Rusia dengan Tolstoy, Dostoevsky adalah di antara pengarang-pengarang dunia yang penting. Di Amerika Latin juga ada yang pemenang, ada Nobel, kan, ada Marquez, ada beberapa orang lain yang tak kurang daripada yang lain. Kita hanya mendengar mereka sebagai suka berkelahi, suka berlawan, tapi ini tak benar. Macam orang lain juga, tak banyak beda, ya. Jadi okey, nak sambung sikit ya, Indonesia, ya. Ya, itu ada pasal dah ni. Afrika. Saya pergi Afrika 3 kali, tapi pergi ke bucu-bucu Afrika. Kan Afrika bentuk begitu kan. Saya pergi ke Morocco, saya pergi ke Mesir dan saya pergi ke Cape Town. Tapi sayang tak dapat pergi di tengah-tengahnya. Tentu saja budayanya lain. Tapi budaya Mesir tentu saja harus dikenali kerana
budaya itu memulakan tamadun kita dewasa ini kan, ya. Dan di Morocco juga sangat luar biasa, suatu budaya padang pasir, gabungan di antara manusia asli dengan manusia yang datang ke sana, manusia Andalusia yang kalah dengan Spanyol, mereka lah yang mendirikan Morocco. Itu juga cukup menarik dengan kraft tangan yang luar biasa dan juga bangunan-bangunan yang luar biasa. Dan disebut bahawa universiti yang pertama ialah di Fez yang diinspirasikan oleh seorang wanita, Fatimah Al-Zahri kalau tak salah saya. Tapi nama pertamanya ialah Fatimah. Itu juga menarik. Dan ada budaya di pantai dan ada budaya di padang pasir juga. Okay. Di Cape Town ialah suatu kota yang indah dengan gunungnya, dan saya juga cuba mencari orang Melayu di sana. Menarik, orang Melayu yang sudah menerima input dari budaya-budaya lain, ya. Dan konsep orang Melayu Cape Town ini ialah mereka berdarah Arab, juga berdarah Afrika, dan juga berdarah orang dari dunia kita. Ada Arab, ada Bugis, ada Jawa, dan juga ada Melayu. Itu campuran ras begitu, dan mereka menggunakan bahasa Melayu. Tapi bahasa Melayu yang sudah dicairkan dan ditambah dengan bahasa pendatang Belanda di sana. Dan sekarang ini makin menguncup. Seminggu yang lalu seorang orang tua yang mengajar tarian Melayu di sana baru saja meninggal. Dan tak banyak yang muda-muda ini menyerlah. Mereka tak mencari kita di sini, dan kita pun tak pergi cari mereka di sana lagi. Ini zaman Ismail Hussein dulu mencari Melayu. Dia ke mana-mana. Dan muncul suatu kesedaran bahawa kita juga menyeberang dunia dan ada di banyak tempat di dunia. Tapi sekarang kesedaran tu sudah mula hilang, dan saya ingat orang Melayu zaman sudah menguncup ke dalam, ya, lihat ke dalam diri, dan tak tahu takut atau tidak kepada dunia yang luar, tapi selalu berkata Inggeris, suspicious, ya, kepada budaya-budaya lain yang rasanya akan merosakkannya, menipiskannya. Zaman itu sudah berlalu, dan dulu Melayu dicari di mana-mana saja. Itu sudah disebut. Ya, tentang kembara Polinesia tadi, kita di Pekawal pun telah memperkatakan tentang kembara di berbagai pulau, ya. Pulau di sana, ya, dengan kepelbagaian etnik yang berada di sana. Kemudian di Australia, mungkin Australia. New Zealand, saya suka New Zealand, dan banyak orang suka New Zealand. Dua pulau yang sangat indah, yang terjaga alamnya, yang tidak banyak penduduknya, jadi tak payah berkelahi. Dan kalau kita jumpa orang yang laju-laju di jalan, mesti dia turis ataupun berasal dari Malaysia. Atau dari betul Pak, apa yang Prof katakan tu memang nampak kebenarannya. Sebab kalau kita lihat apa yang pernah berlaku pada tahun lalu tentang pembunuhan umat Islam di masjid di Christchurch, kan, itu tak dilakukan oleh warga New Zealand, tapi dilakukan oleh warga Australia. Jadi kita dapat lihat, memang kalau macam Prof katakan tadi, kalau yang mempunyai perwarakan yang luar biasa, kasar, barangkali dia berada ataupun berasal daripada tempat yang lain, ya. Jadi Prof, harapan Prof, ya,
Selepas dah banyak kali kembara ke merata tempat ni, ada lagi tempat yang Prof nak pergi kembara lagi? Saya teringin nak pergi Bhutan. Bhutan ini ialah sebuah negara yang mengukur kejayaannya bukan kerana GDP-nya, pendapatan negaranya, tapi betapa bahagia seseorang itu, betapa bahagia manusia dalam negara itu. Jadi itu yang diukurnya. Ya, dia tak peduli kaya atau tak kaya, apakah negara itu, manusia itu bahagia orangnya. Di setengah tempat kita sangat kaya ya, tapi tak bahagia. Tapi ini terbalik dan sangat berani dalam hal itu. Ya, ingin nak pergi ke sana, mungkin 1-2 pulau lagi lah, InsyaAllah. Mungkin pulau apa ni, Christmas dan Pulau Kokos, tempat yang ada juga orang Melayu di sana. Betul. Mungkin Prof teringin nak ke sana. Jauh sekali itu. Pulaunya kecil, dan kalau Christmas dengan Kokos katanya banyak orang Melaka. Banyak orang Melaka. Saya tak tahu apakah telurnya masih ada yang Melaka, tapi cubalah ya saudara yang muda-muda ni jalan. Nak kena pergi ke Australia dulu, baru terbang ke tempat-tempat ini. Kalau pergi ke Indonesia yang sebenarnya lebih dekat, mungkin dengan boat atau kapal atau cara lainnya. Kalau nak mencari Melayu asli tu di mana tempat di Indonesia ni yang sesuai kita pergi? Ke Riau barangkali? Atau ke pesisir Sumatera? Susah kerana macam kita sebut tadi, mengikut Profesor Nick Hassan Shuaimi, manusia Melayu ni bukan dari Taiwan. Dia datang dari utara. Dia datang ke sini, turun ke Semenanjung. Dari Semenanjung lah mereka merebak ke mana-mana, ke Polynesia. Dan teori bahawa kita berasal dari Taiwan tu sudah ditinggalkan beberapa dekad yang lalu. Dan ini penemuan DNA juga. Penemuan DNA, dan semua kuil-kuil yang ditemukan di Malaysia dan di Indonesia memperlihatkan bahawa kuil-kuil di Malaysia lebih tua dari Jawa ataupun dari Sumatera. Ya Prof. Malahan ada kajian terbaru menyatakan bahawa tamadun tertua terletak di Sungai Batu. Sungai Batu ya? Ya. Di Lembah Bujang. Betul. Bukannya apa kata tapak arkeologi Lembah Bujang di atas bukit tu. Bukan. Mungkin ramai yang salah faham bila memperkatakan tentang tamadun Lembah Bujang Yang ada sebenarnya ialah orang kata yang dapat ditemukan daripada kajian-kajian arkeologi yang terkini, dijumpai tapak-tapak peleburan besi yang menunjukkan bahawa kawasan itu telah menjadi tempat yang lebih moden, lebih awal daripada beberapa tamadun yang berada di Asia. Sayang sekali cuma kita kekurangan dari segi bentuk ataupun bukti fizikal yang wujud kalau kita bandingkan dengan tempat-tempat yang lain ya. Jadi Prof, sebelum kita mengakhiri sesi ini ya, barangkali mungkin daripada kalangan halayak ada yang nak berkongsi pandangan ke, nak bertanya ke, mungkin kita boleh beri sedikit ruang. Ada? Ya, kalau tidak ada barangkali mungkin Prof ada kata-kata, apa kata, rumusan ya, berkaitan dengan perbincangan kita pada hari ini ya, tentang soal kembara itu. Ya, itu saya selalu merujuk pada Hang Tuah. Pengarang Hang Tuah itu menjadikan watak utamanya seorang yang boleh bercakap 11 bahasa sewaktu dia masih muda. Kita kata karut ini cerita saja. Tapi 3-4 tahun yang lalu saya dapat maklumat bahawa ada budak muda boleh cakap 12 sampai 15 bahasa. Jadi tidak mustahil. Tapi pengarang Hang Tuah ini cuba membayangkan seorang manusia yang besar hatinya, jiwanya dan dunianya. Jadi dijadikan seorang manusia yang pandai bahasa dan pandai perhubungan di antara dia dengan manusia lain. Jadi ke mana-mana dia pergi, dia boleh bercakap dengan bahasa orang itu.
Dia pergi ke Thailand, ya, dia bercakap bahasa Thai. Dia pergi ke Sri Lanka, dia cakap bahasa Sri Lanka. Dan sampai ke Rom, dia cakap bahasa Rom, maknanya bahasa Turki ataupun tinggalan-tinggalan bahasa Latin pada masa itu. Jadi ini pemikirannya luar biasa, dan dia juga dibawa berjalan jauh, ya. Hero kita biasanya kita bawa ke beberapa buah tempat, tapi tidak keluar negara. Ini manusia yang sangat berani, ya, tak takut pada siapa pun dan merasakan semuanya sebahagian daripada dunianya. Dia tak rasa gentar berjumpa dengan orang Jepun atau orang Arab. Jadi hubungannya sangat baik. Yang lucunya ialah bila dia jumpa Nabi Khidir. Saya ndak tu kalau boleh. Dia jumpa Nabi Khidir, dan Nabi Khidir menyupui seorang darwish yang miskin. Jadi dia minta salam, dia kata, saya ni orang miskin pada hang tua, minta 1 rial nak beli makanan. Jadi hang tua keluarkan 2 rial, berikan pada Nabi Khidir ini. Dan akhirnya Nabi Khidir mengatakan bahawa sebenarnya dia bukan darwish tapi Nabi Khidir, dan diberikan kepada hang tua doa untuk dibacakan pada segelok atau sebejana air. Bila dibaca itu, kita boleh faham semua bahasa atau bahasa yang ada di suatu tempat itu. Jadi sekolah bahasa dah tak boleh pakai lagi lah, ya. Kesian dia. Tapi Prof, memang kalau begitu ya, pengarang ni memang genius. Sebab apa? Sejak dahulu lagi telah pun kata pengarang itu sedar kepentingan memahami bahasa-bahasa asing, ya. Itulah pentingnya, kata kepentingan kita mengetahui bahasa. Betul. Jadi tak selalu orang fikirkan begitu, tapi kita fikir balik bahawa Melaka itu ialah sebuah negara besar, multi budaya, multi bahasa. Katanya 64 bahasa digunakan pada waktu itu di Melaka. Jadi pengarang itu pun dapat bayangkan dunia yang mau diberikan kepada hero-nya. Jadi diberikan bahasa, lepas tu diberikan pelayaran, bukan? Pergi dari sini sampai ke Rom. Bukan singkat itu. Dan saya tak tahu apakah pernah ada orang Melayu sampai ke sana, tapi kemungkinan ada, kerana waktu Barat sedang menggugah negeri-negeri sebelah sini, mereka sudah pergi ke Konstantinopel, ke Turki untuk membeli meriam. Kerana pertamanya Turki itu negeri Islam, kedua mereka mencipta atau membuat meriam yang terbaik dan yang terkuat yang kita tahu. Kita tak boleh beli dari Inggeris, kan? Tak boleh beli dari Portugis. Jadi kita kena beli dari sana, daripada Konstantinopel. Jadi pasti sudah ada orang ke sana sebelum itu pun. Jadi ini dunia hang tua, dan diharapkan dunia kita juga, ya, tak usah malu-malu. Itu hak kita pula. Ya juga, ya. Tuhan ciptakan dunia ini besar, ya. Orang putih ambil dari kita, bukan? Macam-macam dia ambilnya. Tapi kita malu nak ambil hak-hak dia ataupun sumber-sumber daripadanya. Ya, begitu Prof, ya. Jadi bagi kita yang memang suka mendapat peluang untuk kembara ke pelbagai tempat atau pelbagai faktor, sebenarnya kita masih ada kata peluang, ya, dengan kecanggihan teknologi terkini, ya. Anda boleh gunakan Google Earth. Sila lawati tempat-tempat yang menarik di sana, ya. Saya pun selalu juga berkembara dengan menggunakan aplikasi Google Earth. Malahan kadang-kadang sebelum saya pergi ke satu-satu tempat, terlebih dahulu saya telah cuba menjejaki tempat tersebut dengan menggunakan
teknologi terkini. Jadi saya kira mungkin kita pun hampir sampai di penghujung rancangan. Tetapi sebelum itu saya nak wawarkan kepada para penonton yang hadir di sini dan juga yang menonton siaran FB langsung di Anjung Damask dan Pustaka, kami sedang mengadakan jualan murah dengan potongan harga sebanyak 50% bagi buku-buku yang diterbitkan di bawah tahun 2017. Jadi bagi anda yang berada di sekitar Lembah Kelang ini, jangan lepaskan peluang untuk mendapatkan buku-buku terbitan terkini, buku-buku yang sangat bermanfaat untuk dijadikan sebagai koleksi bacaan kita. Jadi akhir kata, saya selaku moderator memohon ampun dan maaf sekiranya sepanjang saya mengendalikan sesi ini terdapat kesilapan, salah bahasa, tutur kata dan pelakuan, dan teruskan bagi anda untuk menonton acara-acara ataupun aktiviti yang dianjurkan oleh Damask dan Pustaka yang akan disiarkan melalui FB langsung Dewan Bahasa dan Pustaka, ya. Dengan norma baru pasca pandemik COVID-19 ini tidak menghalang pihak Damask dan Pustaka untuk melaksanakan aktiviti yang dapat menyebarkan hal-hal berkaitan dengan sastra kepada masyarakat luar. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.